Bayangkan kalau kata ada 20 pieces, harap dengan RM300 dia boleh generate 6,000. Ada student saya, dia mai ke China, dia bagi tahu yang dia buat business repair phone. Jadi saya kata dekat dia, ada tak phone-phone yang nak direpair dekat tie dia. Jadi saya kata bawa phone-phone yang nak direpair tu, especially yang rosak screen, yang nak kena tukar screen eh. Jadi dia bawa lebih kurang 20 biji hari pertama sampai dekat New International Asia Digital City ni. Ada kedai yang repair phone, saya rekomenkan dekat dia, dia mai repair. Satu unit sekitar RM200 ke RM400. Dia bagi tahu saya untuk LCD screen tu rosak, kalau kata digantikan balik, jual balik dekat Malaysia sekitar RM700 ke RM1,000. Kadang-kadang bisnes ni tak semestinya kita beli barang kat sini. Ada juga orang yang kita boleh advise, dia bawa benda rosak dekat Malaysia, repair kat sini, settle dalam masa 3 hari 4 hari, and then hari dia nak balik, dia boleh buat balik pun-pun yang siap di repair tersebut tu lah. Setiap unit dia boleh generate income sekitar RM300 ke RM400. Bayangkan kalau kata ada 20 pieces, darab dengan RM300 dia boleh generate 6,000 macam tu. Ini antara idea yang boleh dibuat lah sekiranya anda berpeluang untuk datang ke China. Kat sini juga anda boleh beli barang seperti Asian Cam, boleh beli mic, boleh beli power bank custom letak logo company anda sendiri, beli speaker, boleh beli gimbal, boleh beli smartwatch dan semua barang-barang digital, barang-barang gadget ada dijual dekat sini. Dekat mana? New International Asia Digital City Guangzhou. Daripada Faiz Zakaria, MyWow Guangzhou. Assalamualaikum.